Assalamualaikum. Hai korang. Selamat datang ke channel Walajidin. Okay guys, ya Allah guys, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Okay, ini yang aku dapat, aku beli pasal 10-10 pukul 12 pagi sampai 2 pagi tu ada special promotion untuk Huawei. So aku beli sesuatu lah by title of the video pun kau dah tahu dah apa. Ini adalah Huawei Band 6. Okay, ini jaga mampu. Nak beli yang amazing apa tu, yang Huawei Fit Band tu macam mahal sangat, 300 lebih. So aku ambil yang 100 lebih sahaja daripada 210. Jadi 100 lebih, 50 macam tu. So aku ambil lah. Dan accessories ni pun aku beli, tapi tak sampai lagi sebab accessories tu kedai lain. Ni daripada official Huawei punya store kat Malaysia. Dan accessories dia aku beli dekat China. So dia lambat lagi sampai. Okay, okay guys, without further ado, jom kita buka. Order hari apa? 10-10 hari tu. Hari ni Isnin sampai. Dah lah aku cuti tau. Ya Allah, gigih. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab dia punya store dekat KL juga. So macam cepat lah sampai kan. This is first time ya aku pakai produk Huawei. Sebab tu aku beli yang murah dulu. Nanti kalau aku rasa okey, aku beli yang jam mahal. Kenapa Abang Jidin tak beli Mi Band yang Xiaomi punya brand? Aku dah survey dah masa aku beli laptop hari tu, beli skuter itu. Xiaomi punya murah. Dia punya apa tu, function dia power, tapi design dia aku tak suka bulat dengan lonjong, tak suka. Aku memang tak suka pantang. Aku perlu petak ataupun rectangle. Petak ataupun rectangle. Xiaomi pun ada petak. Tapi petak dia ada banyak sangat dia punya dagu dengan dahi dia. Tebal sangat. Tak cantik. Okay. Macam ni dagu dengan dia punya dagu dengan dia punya dahi dia nipis je macam handphone tau. Ya Allah, kotak besar dalam kecil je. Okay, apa ni? Ni adalah whatever receipt. Tada! Okay guys, aku nak stop kejap. Aku nak buat thumbnail, okay? Apalah aku, padahal boleh je nanti lepas unboxing buat thumbnail kan. Tak apalah, tak apalah. Dah terbiasa kan. Okay guys, mula-mula kita nak buat apa? Mula-mula kita kena bahu dulu. Tak guys, aku tak pernah pakai band. Tak pernah pakai yang smart band, tak pernah pakai. Smartwatch pun tak pernah pakai, okay? So, this is my first time smartwatch aku, smart band aku. So, ya, macam nak buka ni? Memang kena tepakkan macam ni ke? Oh my god, oh god. Okay. Cermin kecil ni AMOLED, okay? AMOLED, okay. Ada 96 workout modes. Nanti aku tunjukkan, okey. Macam-macam kelebihan dia. Aku pilih warna hitam, tapi nanti aksesoris aku beli banyak jenis band dia. Apa dia punya gelang dia. So ada merah, ada tu, ada ni. Kenapa macam ni? Kopak-kopak ni memang macam ni ke cara buka dia? Ya Allah ya Rabbi. Sayangnya. So nampaklah kotak ni tak pernah dibuka lagi tak? Ni warranty card ya, original lagi, original warranty card ke? Yalah, okay, ni warranty card ya. Oh, comel. Tak ada USB ni ke? Kau jangan. Mana dia USB? Okay, ada kejap aku. USB type apa ni? Tak. Yang pula ni. Ni model dia. So whatever. Okay guys, this is mine. Akhirnya comelnya. Kecil sangat lah. Ni tak apa. Nanti rezeki kita beli yang besar punya Mi Band. Okay. Serius lah, aku beli ni 100 lebih. Macam what? Comelnya. Tak apalah. Comelnya. Suka. Ringan gila. Oh my god, ringan gila.
Okay. Macam mana buka? Bismillahirrahmanirrahim. So kita buka lah dia punya protective layer ni sebab whatever. Nah, kita settingkan dulu English. Okay, English. Download Huawei Health to your phone. Scan to install. Scan apa? Download Huawei Health. Okay, I kena download apps dulu dekat handphone I. Tunggu sebentar, okay? Okay guys, abaikan background yang agak bersepah tu ya. Tengok guys. Oh my god. Alah, kejap. Kenapa dia tak cantik ni? Kenapa dia tak fokus? Okay. Yang penting ada yang ni. Dia terus display kau punya berapa banyak kali kau jalan, bateri. Yang tu api tu apa? Temperature ke apa? Heart rate kot. Ada date. Ada stress measurement lagi. Ada heart rate lagi. Apalah kan. Kemudian ni apa? Alarm ada. Sleep noise, vibration, pengera, messages, whatever. Ini heart rate kau. Okay, dia measure stress, temperature. Tekan kapal jaya ya. Music. Yang pertama tak ada music, sorry. Yang ni step berapa banyak kita dah berjalan apa sebagainya kot. Yang bestnya wallpaper dia banyak. Tadi kau tengok kan wallpaper dia banyak gila, boleh tukar-tukar. Amazing gila, bapak ringan. So dia tepat measure heart rate kau lah, heart rate, pressure dan sebagainya. Yang ni tepat. Yang bodoh ni charge. Charge dia macam ni kan. Dia kata fast charging tau. Dia macam magnet lah. Lekatkan kat sini. Tak silap aku lah, aku nampak dekat dalam lekatkan kat situ. Cocok charge. So macam wow, so amazing. This is my first time aku pakai. Agak mahal lah bagi aku. Aku tak pernah pakai jam kat tangan yang mahal macam ni. So aku nak try. Kalau benda ni bagus, aku akan beli lagi yang besar, yang Huawei Fit tu, Smart Fit tu. Itu pun interesting juga kan. Tapi ni pun dah cantik guys. Kecil je, comel. Aku rasa kalau budak perempuan memang sesuai sangat benda ni weh. Okay guys, demikianlah kita punya unboxing. Aku punya Huawei Band 6. Comel lah. Cuma rasa kecil sangat untuk 100 lebih. Tapi tak apalah, this is my first time kan. So far okay, ringan gila. Semua tak biasa lah sebab dia macam boleh mengukur apa, heartbeat dan sebagainya. So whatever kan. Dan biasanya bila kita pandang-pandang macam ni, dia buka. Macam tu, interesting. Batak sikit tak pernah guna smart band. Okay guys, video kita sampai sini saja. So kalau berminat nak beli ni, aku akan sediakan link dekat bahagian description bawah. Okay guys, thank you for watching. Maaf sangat atas segala kekurangan benda tu. InsyaAllah kita jumpa lagi lain hari guys. Jangan lupa untuk tekan subscribe, like video ni dan share. Assalamualaikum, bye.